sebanyak 40 kes kematian akibat denggi direkodkan sejak Januari lalu. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan, jumlah itu merupakan peningkatan 14 kes berbanding 26 kematian direkodkan dalam tempoh sama tahun lalu. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail tegaskan polis sedang siasat sama ada serangan libatkan institusi penting negara adalah tindakan rambang ataupun rancangan terkoordinasi. Dagangan Malaysia terus mengukuh dan mengekalkan trajektori menaik pada April 2024 dengan mencatat pertumbuhan dua angka sebanyak 12.1% kepada RM221.74 bilion berbanding April 2023. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astro awani.com.